saya ingin mengkatankan anak saya, masyarakat di sini minta agar saya mengkatankan majlis, mengadakan majlis kenduri. Di tempat saya tidak ada majlis kenduri khatan. Kawan yang tu, khatan-khatan lah, tak payahlah buat kenduri. Kalau buat kenduri tu saja-saja je, tapi tak payah kait dengan khatan, tak ada lah kenduri khatan, kan? Orang tak ada sunat khatan ni, kenduri tak ada. Siapa nak kenduri, kenduri biasa lah. Tak payah duk kaitkan dengan nak khatan. Kadang-kadang ada budaya yang dulu mungkin lah kot, budak-budak dulu ketak, takut kat Tok Mudin dia jurih hayak lah apa. Sekarang kalau ada orang duk buat rimpun budak-budak nak khatan pergi jurih hayak ramai-ramai, nampak macam akai tak apa nak sempurna. Benda tak ada keperluan untuk buat tu. Ugama, nampak macam tak apa sempurna akai kita. Nak khatan senyap-senyap sudahlah, bukan satu upacara. Walaupun dia kecil lagi. Lepas tu dulu pula pernah orang duk mai, duk selok tengok. Seorang pun selok tengok. Ini bukan pameran. Jadi tak payah lah kan. Sengah orang ni apa khatan ni tak buat kenduri. Yang tu kawan tu yang lapak. Pernah tengok cerita nama Nujum Pak Belalang? Kan dia pi habaq ha. Habis tu apa yang Mika bawa dalam bekas tu, nak pergi makan jin, dia kata jin apa, jin lapar tuanku, kan dia ingat tengok cerita dia kata macam-macam, ada jin miskin, ada jin lapar, jenis hak suruh juga orang buat kenduri masa kata ni jenis jin lapar ha. Nak kenduri sendiri, kenduri tak apa, kenduri tu baguslah, tak payah dok yang kata ni.